Kita kena ngosek baru ni, bulan lepas tau. Kuliah di Maran, Pahang. Tu kali ketiga lah kena. Dua kali dah, LPT. Bulan lepas, di Maran, Pahang. Habis kuliah pukul 10.45, semayang, pukul 11. Minum-minum air dengan orang masjid dua, secawang dua. Lepas tu pukul 12 balik. Daripada Maran, pukul 1. Sampai di sekilometer sebelum exit Seri Bandi. Ada flyover tu atas. Ada bukit cek sebelum. Seorang diri. Pukul 1 pagi. Malam Jumaat. Mula kita keling metal tu. 1.55. Pasal malam bahaya laju. Pasal ada lembu tak nampak. Kalau siang boleh 300. Malam 1.55 tu laju dah. Perlihatan terhad. Tak? Tengah kita mari serah putih gini. Kita ingat burung. Nak? Pasal kita fokus ke depan. Hak tepi mesti blur. Nak? Burung lah. Ia mari depan air berhenti. Depan cermin. Kain kapang ada panjang gini. Kain warna putih. Buruk itu dah. Ni cermin kereta. Semeter depan cermin. Duduk gini. Tak, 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 tak. Dalam 3 saat lebih kurang, aku tak kira anggaran. Masuk dalam bukit cek. Ada bukit cek tu sebelum flyover. Hati-hatilah, maksud hati-hati ni bukan takut ke dia. Jangan beli dah, ini gom melanggar. Nampak tak? Hati-hati maksud gitu. Hari tu apa benda ni? Buat di stadium lepas mengundi ada buat di stadium. Mesti besar. Saya dengan Jody ketik. Tapi dia nak suruh cakap kat 5 minit kan. Jadi kita pun tembak 10.30. Kut tu. Dia duduk atas gare nak exit Kuala Dungung. Ni exit Kuala Dungung. Dia duduk atas besi tu. Tekuk dengan kain tu buat gitu. Besar tu duduk atas tu. Siuh. Oh, power pun duduk atas tu. Apa lagi. Jadi hati-hati. Ramai orang. Gom. Belanggung. Dia pesing gitu. Benda tu. Biasalah sebab bila buka hutang, biasa lagu tu. Dan bila dah lama sangat, dia akan kurang. Dia main silap mata atau kopek. Nampak tak? Dah kalau kain orang kurang, mesti lepas gini tau. Seruh gitu. Dia selima-lima. Takkan kain selima-lima tau. Tahu tak? Makna ngosek tu. Tapi tak takut pun aku buka api tengok dalam. Jadi bila dah main dia gelap gugup kereta depan tak ada belakang tak ada kain kain kapang blok depan kita pun tambah sikit lagi meter Seri Bandi rumah sejam apa.